Secara semula jadinya, tidak semua hewan itu kelihatan cantik dan mengagumkan, terutamanya serangga pelik yang terdapat di sekeliling dunia kita. Ada di antara serangga ini kelihatan seperti makhluk yang berasal dari planet lain, manakala sesetengah yang lain pula agak cantik walaupun pelik. Kebanyakan orang agak takut dengan serangga, namun serangga pelik dalam senarai yang saya ingin kongsikan bersama Anda ini pasti akan membuatkan Anda berasa lebih takut lagi. Berikut adalah beberapa serangga pelik yang mungkin Anda tidak tahu ianya wujud. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe, tekan lonceng, like, share, and comment ya teman-teman. Baiklah guys, ini adalah serangga yang pertama yaitu Trishopa brazil. Anda mungkin biasa melihat riang-riang yang terkenal karena bunyinya yang kuat. Tetapi serangga yang dipanggil Trishopa brazil ini kelihatan amat pelik berbanding serangga lain di dalam dunia. Serangga ini boleh ditemui hampir di setiap benua kecuali Antartika. Karena fizikalnya yang pelik, ramai penyelidik berminat untuk mengkaji serangga ini. Serangga ini mempunyai mata atau antena di atas kepalanya yang berfungsi menakutkan pemangsa lain sekiranya berasa terancam. Bahagian atas kepala Trishopa ini berbeza bergantung kepada kelainan spesies serangga ini dan boleh dikatakan semua nampak menakutkan dan pelik. Serangga ini banyak terdapat pada daun dan dahan pokok karena ia biasanya menghisap daun dan pucuk sebagai makanan utamanya. Oke guys, ini adalah serangga yang kedua yaitu Katydid berduri. Katydid berduri ini merupakan serangga yang mempunyai rupa yang menakutkan dan ianya boleh ditemui di hutan hujan timur Queensland dan utara New South Wales di Australia. Seperti namanya, serangga yang kelihatan seakan belalang ini mempunyai fizikal yang penuh dengan duri tajam. Terdapat lebih kurang 6.400 spesies Katydid tetapi Katydid berduri dianggap spesies yang paling pelik karena penampilannya. Kebiasaannya, Katydid berduri ini akan duduk diam di atas daun atau permukaan hijau untuk menyamar bagi memerangkap serangga lain. Serangga yang ketiga ialah kumbang pembunuh. Ini merupakan salah satu spesies serangga paling luar biasa di dunia. Ini karena ia membawa bangkai serangga lain di belakang badannya untuk kelangsungan hidup. Kumbang ini berupaya menyuntik air liur berbisa terhadap serangga lain seperti semut dan lipas serta membawa mereka semua di belakangnya. Bulu halus yang terdapat pada badan kumbang pembunuh ini membantu untuk mengekalkan banyak bangkai serangga di belakangnya sambil berlawan dengan serangga lain. Enzim yang terdapat pada mulut kumbang ini mampu melarutkan tisu, di mana dapat membantunya untuk membunuh mangsanya. Baiklah guys, serangga yang keempat ialah semut madu. Semut madu atau dikenali juga dengan nama semut honeypot ini kelihatan agak menakutkan karena bahagian perutnya yang membengkak. Semut madu ini seperti namanya menyimpan madu pada bahagian perutnya untuk kegunaan pada masa hadapan. Semut lain kemudiannya akan menyedot nutrisi yang berada di dalam perut semut madu. Kajian yang dilakukan telah membuktikan bahwa madu yang tersimpan dalam perut serangga ini agak manis, walaupun rasanya sedikit pelik. Tidak seperti lebah ataupun penyengat yang menyimpan manisan dalam sarang mereka. Semut ini menyimpan madu dalam perut mereka sepanjang masa tanpa mendepositkan dalam sarang ataupun menyimpan dalam sarang. Semut madu ini hanya terdapat di bagian selatan Amerika Syarikat sahaja. Oke, baiklah guys. Ini adalah serangga yang kelima. Serangga ini digelar kumbang jirafa karena mempunyai leher panjang yang serupa dengan jirafa. Kumbang jirafa jantan memiliki leher yang lebih panjang, 2 atau 3 kali ganda berbanding betina. Madagaskar merupakan tempat terkenal bagi penemuan baru spesies serangga
dan kumbang jerapah ini hanya terdapat di sana saja. Leher kumbang jerapah yang panjang ini memudahkan serangga ini membina sarang dan juga melawan pemangsa. Ketika proses pembiakan, spesies betina serangga ini akan menggulung daun sebagai perumah sebelum menetaskan sebiji saja telur setiap kali bertelur. Oke teman-teman, ini pula dikenali sebagai pepijat air, yang juga dikenali sebagai Indian toe biters atau kutu buaya. Ia banyak ditemui di sekitar Amerika Utara, Amerika Selatan, dan juga Asia Timur. Ia juga sangat agresif secara semula jadi, diketahui kerap menyerang hewan lain seperti ikan, katak, dan juga ular. Pepijat air juga akan berlakon seolah ia mati, sehinggalah mangsa yang mendekatinya dalam jarak yang dekat untuk menyerang. Walau bagaimanapun, apabila dikira dari segi penampilannya, pepijat air ini agak menjijikkan dengan belakang badan mereka dipenuhi dengan cengkerang telur. Ia juga diketahui akan menyebabkan kesakitan yang kuat kepada manusia apabila digigit serangga ini karena mereka akan menyuntik cecer yang berbahaya ke dalam badan manusia. Oke guys, ini pula dikenali sebagai kumbang Titan, merupakan salah satu spesies kumbang paling besar di dunia dengan size ukuran maksimumnya boleh mencecah 17 cm panjang. Tiada satu spesies kumbang di hutan hujan Amazon pun yang mampu menandingi size kumbang Titan ini. Ia juga diketahui mempunyai kekuatan seperti mampu memotong sebatang pensel dengan mudah saja, apatah lagi menembusi kulit manusia. Kumbang ini biasanya mendiami bawah kayu mati dan memerlukan masa selama beberapa tahun untuk mencapai tahap matang. Kumbang Titan ini banyak ditemui di hutan Amazon, Venezuela, Peru, dan beberapa kawasan lain di utara Brazil. Mentadak bunga seperti namanya akan meniru dan menyamar mengikut bunga untuk menangkap mangsanya. Teknik mentadak ini juga sering membantunya untuk mengelak daripada memangsa berbahaya yang lain. Serangga ini juga diketahui mempunyai kepintaran karena ia akan memanjat sehingga pucuk pokok dan menyamar seperti sekuntum bunga sambil menunggu mangsanya dekat dalam jarak yang boleh dicapainya sebelum menyerang. Kebiasaannya, mentadak bunga ini berwarna merah jambu dan putih. Mentadak ini biasanya akan melambai-lambai tangannya untuk menarik perhatian mangsa seperti lalat untuk duduk di titik hitam di bahagian badannya sebelum menangkap mangsa. Rama-rama hummingbird ini kelihatan seakan sama dengan hummingbird atau dikenali sebagai burung madu dari keluarga burung kelicap. Seperti hummingbird, rama-rama hummingbird ini juga boleh mengibaskan sayapnya dengan kelajuan tinggi dan berhenti secara statik di udara. Spesies rama-rama ini banyak ditemui di Spanyol, Perancis, dan Cina. Jika dilihat dari jauh, rama-rama ini mempunyai size dan bentuk badan yang hampir sama seperti burung hummingbird. Dengan sesungut seakan paruh burung, rama-rama ini aktif pada waktu malam dan juga siang. Serangga ini juga diketahui cenderung untuk berhijrah ke Algeria, India, dan negara-negara Asia Tenggara yang lain ketika musim sejuk. Rama-rama ini sering kali disalah anggap sebagai burung hummingbird oleh pengkaji dan juga pemerhati. Ini adalah serangga yang terakhir, yaitu isopod. Isopod adalah serangga kecil yang kelihatan seakan ulat gonggok dan ianya hidup dalam air maupun di darat. Akan tetapi, isopod gergasi yang merupakan serangga laut ini kelihatan agak menakutkan. Isopod biasanya memakan bangkai hewan dan dianggap tidak berbahaya kepada hidupan laut yang lain. Ia biasanya hidup di dasar laut, di mana keadaannya gelap gelita. Isopod gergasi ini banyak mendiami lautan Pasifik, lautan Atlantik, dan juga lautan Hindi.
Bahagian bawah badan dan matanya boleh memberikan Anda perasaan takut karena ia seakan menyerupai bentuk makhluk asing.